Hai semua. So now day 3 kita dah pergi Dao Cheng. So tak tahu kat mana, just follow je. Jom. Yo. Yo, man. Morning. What's up? What? Let's go. Where are we going today? Yes. We will take a picture at the lobby, okay? Okay. Dari Malaysia datang Taiwan. So, it's a good day. It's a good day. Then kita dah cari makan dua. Cari makanan halal Taiwan. Bersama saya, host anda, Muaz. Tengok angin ni. Tengok. Orang naik taxi. MRT lah. Ha? MRT. Oh, sorry. MRT. Dah biasa naik ATM. Kita sampai dah. Dah check kot? Belum. Belum lagi. Baru turun train lah. Train. Dah sampai lah. Cantik beg? Cantik beg. Ada orang tu suruh saya bawa. Apa pula? Ni nak lunch ke? Ta chao tao.
淋上去比较好了。还有 deep food。好。对对对，好。可以吗？可以。好，再见，再见，再见。啊？ Devil's Eat。太冷了。Devil's Eat。来。Dia jangan cari makan dekat dah dah tahu dah dah cing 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 dia nang wah saya dah tengok ke bahagian ni ke zat tu dia cakap sih siang ni kita tu sih sih sombong je sih dia cakap sih makan halal sedap saya ni jumpa tengok kitchen dia指南针不用了，现在手机都可以了，不需要指南针。哦，这是摩哈伦，你是摩哈伦，那的摩哈伦，古勒加瓦。你没问看你 ，Gary and yes。That's good. From come from Malaysia. This is from Malaysia, and this also. I broke from Malaysia last month. Yeah, Adabi. Yeah. So Malaysians staying here will get it easy. Supply. Yeah. Company set up.Yeah, lunch tadi kat situ. Ni lah dah rasa. Betul lah. Cakap lah makanan halal. Haa, ni makanan halal lah. Wah. Sedap makanan lah. Wah. Korang kena datang. Kalau kat Taiwan, korang dah sini. Dah rasa. Ni ada ya? Sekarang kita nak pergi mana? Nak pergi mana? Mana nak pergi ke tempat buat sabun. Buat handmade. Tadi kedai halal lain tu Iban tu dibisarkan oleh orang bukan Muslim yang ada effort nak orang kata nak tarik pelancong Muslim lah datang ke Taiwan. Sebab orang kata selalunya kalau datang ke Taiwan ni susah sikit orang kata nak cari bab makan kan. Tapi sebenarnya ada, kita kena pandai cari. Dan Taiwan sini sebenarnya dalam usaha nak galakkan pelancong Muslim datang ke Taiwan. Dan caranya melalui inilah makanan. Masuklah hotel kat Gaya yang kami duduk. Bukan? Selamat datang. Sabun di bilik mandi. Dia nak buat sabun di bilik mandi dan sabun di bilik hotel. Ini semua dah. So nanti tengoklah sabun jaya macam mana. Mesti awak nak beli. In case of your closing. Bila saya pilih ni tau. Did you decide? Dia bau dia macam tu bau apa? Harum. Then saya pilih jasmine. Jasmine? Cukup. So kita akan masuk dalam. Okay. Tengok. Jomlah bau tu. Saya tak percaya awak. Nampak lah. Ya.
boleh sama badan. What is that? This is the soap that made like our Chinese coin, custom. Yeah, Chinese coin. Wow. Ocean coin. Sabun tadi. Now kita nak pergi minum teh. Nak pergi minum teh kita seminum petang lah. Sejuk. So, kita dah makan. So, kita dah nak pergi mana, nak pergi mana, nak pergi mana, tak tahu pergi mana. Tapi cuaca yang baik hari ni. Ni pakcik bawang beli gambar, aku tak tahu. Pakcik bawang? TV tu. TV tu. TV tu. Haa, pakcik bawang beli apa tadi, lama tu tunggu. Tak tahu. Cuba tanya pergi mana, kau minta dari kita. Taksi, taksi. What is that? Tekan lah, tekan. What is that you drinking? Tea. Very nice. This is 45 seconds. 40 seconds. Banyak agak hati. Sedap. Eh, kalau tambah gula lagi sedap. Macam lifted tau apa tu. Okay, now kita pergi temple. So, let's go. So, tempat ni macam kalau kat KL dia aku juga lah macam dia tak boleh tekan. Sesak tau. Kalau buat tu raya ni sesak. So, es krim apa tu? Bet, kalau ni. Okay, Mazah. Habis hari ni, hari ketiga. So, esok last day in Taiwan. So, aktiviti hari ni banyak kita buat kan. Kau boleh tengok tadi. Semua ada live radio dengan Era Sarawak. And jalan-jalan semua. Buat sabun. Money buat. So, Mazah balik rehat. So, stay tuned. Hit.